Hai murid-murid, Assalamualaikum dan salam sejahtera cikgu ucapkan kepada murid sekalian. Apa khabar murid-murid hari ini? Cikgu harap murid-murid sihat dan ceria hendaknya. Saya Cikgu Red dari Sekolah Kebangsaan Bukit Rimau. Mari kita belajar tata bahasa bersama Cikgu Red. Baiklah, tahukah murid-murid apakah tajuk yang akan kita belajar pada hari ini? Sudahkah murid-murid bersedia? Kalau sudah bersedia, apa kata murid-murid yang berada di rumah berdiri sebentar? Murid-murid perlu mengikut pergerakan di dalam klip video yang Cikgu Red sediakan. Jom semua! Mari semua kita berdiri, mari semua cergaskan diri. Kita berdiri, luruskan kaki. Kita berlari, cergaskan diri. Angkat tangan kiri, goyang ke hati. Angkat tangan kanan, gosok ke pipi. Goyang ke kanan, goyang ke kiri. Jalan ke hadapan dan undur ke belakang. Mari semua kita berdiri, mari semua cergaskan diri. Kita berdiri, luruskan kaki. Kita berlari, cergaskan diri. Angkat tangan kiri, goyang ke hati. Angkat tangan kanan, gosok ke pipi. Goyang ke kanan, goyang ke kiri. Jalan ke hadapan dan undur ke belakang. Wah, seronok tak murid-murid dengan pergerakan yang kamu lakukan sebentar tadi? Cikgu Red harap kamu berasa segar dan bersemangat untuk meneruskan pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah, Cikgu Red pasti kamu telah menonton klip muzik video yang telah Cikgu Red paparkan sebentar tadi. Di dalam klip video tersebut, kita telah melakukan beberapa pergerakan seperti angkat ke atas, turun ke bawah, angkat ke kanan, angkat ke kiri, gerak ke hadapan dan undur ke belakang. Baiklah murid-murid, daripada klip video yang telah dipaparkan sebentar tadi, dapatkah murid-murid meneka apakah tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini? Ya, pada hari ini, Cikgu Red akan menerangkan tentang penggunaan golongan kata iaitu kata arah dalam menjalani aktiviti seharian kita. Tajuk ini merupakan salah satu daripada aspek tata bahasa yang perlu murid-murid kuasai dan fahami. Cikgu Red yakin semua murid telah bersedia untuk memulakan sesi pembelajaran dan mendengar serta memberikan perhatian tentang tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini. Ingat, jika perlu, sediakan buku nota untuk membuat catatan. Kerana dengan adanya catatan, kita akan dapat membuat rujukan di kemudian hari. Di akhir pembelajaran, Cikgu Red berharap murid-murid dapat menyebut 6 kata arah dengan sebutan dan intonasi yang betul. Serta dapat membina 3 ayat dengan menggunakan kata arah dengan betul. Sebelum kita memulakan pembelajaran dengan lebih lanjut,
Apa kata kita fahami terlebih dahulu info tentang kata arah. Murid-murid tahu apakah kata arah? Murid-murid perlu tahu apakah yang dimaksudkan dengan kata arah. Kata arah ialah kata yang digunakan untuk menunjukkan haluan, kedudukan, jurusan atau tempat. Kata arah memberitahu arah di mana sesuatu benda itu berada. Kata arah juga merupakan perkataan yang hadir sebelum frasa nama dan selepas kata sendi nama. Berikut ialah beberapa contoh kata arah. Di sini, Cikgu Red telah senaraikan 6 kata arah. Jom kita lihat apakah kata arah yang Cikgu Red senaraikan. Kata arah yang pertama ialah hadapan. Hadapan. Kata arah yang kedua pula ialah belakang. Belakang. Kata arah yang ketiga, kiri. Kiri. Kata arah yang keempat, kanan. Kanan. Kata arah yang kelima, atas. Atas. Dan yang keenam, bawah. Bawah. Walau bagaimanapun, terdapat banyak lagi kata arah lain yang Cikgu Red tidak sebutkan di sini. Pada hari ini, kita akan fokus kepada 6 kata arah ini sahaja. Baiklah, murid-murid. Seterusnya, mari kita lihat pula satu persatu 6 kata arah yang telah kita senaraikan sebentar tadi. Mari kita lihat pula contoh penggunaan kata arah yang ada di dalam ayat. Contoh ayat bagi kata arah yang pertama ialah hadapan. Bolehkah murid-murid membina ayat daripada perkataan hadapan? Ha, boleh. Baiklah, contoh ayat yang boleh kita bina berdasarkan kata arah hadapan ialah pengawas itu berdiri di hadapan murid-murid semasa perhimpunan. Pengawas itu berdiri di hadapan murid-murid semasa perhimpunan. Cuba murid-murid lihat ayat tersebut. Sebelum perkataan kata arah hadapan, terdapat kata sendi nama di sebelumnya. Baiklah, mari kita lihat pula contoh ayat bagi kata arah yang kedua, iaitu belakang. Ayat bagi kata arah belakang ialah di belakang rumah itu terdapat sebatang pokok mangga yang berbuah lebat. Di belakang rumah itu terdapat sebatang pokok mangga yang berbuah lebat. Seterusnya kita lihat pula ayat menggunakan kata arah kiri. Contoh ayat untuk kata arah kiri ialah Julia duduk di sebelah kiri Siti semasa makan di kantin. Julia duduk di sebelah kiri Siti semasa makan di kantin.
Ya, murid-murid, mari kita cuba pula membina ayat berdasarkan kata arah kanan. Tahukah kamu apa itu kata arah kanan? Cuba kamu angkat tangan kanan kamu. Ya, itu ialah kanan. Sekarang, jom kita lihat contoh ayat untuk kata arah kanan. Kucing itu berada di sudut kanan ruang tamu rumah. Kucing itu berada di sudut kanan ruang tamu rumah. Itu bermaksud kucing tersebut berada di sebelah kanan tangan kamu. Baiklah, seterusnya kita lihat pula kata arah atas. Cuba murid-murid dongakkan kepala ke atas. Apakah yang kamu dapat lihat di atas sana? Mari kita lihat contoh ayat bagi kata arah atas. Buku itu berada di atas meja. Buku itu berada di atas meja. Dan yang terakhir sekali ialah kata arah bawah. Contoh ayat bagi kata arah bawah ialah bola itu berada di bawah meja. Bola itu berada di bawah meja. Adakah murid-murid faham kata arah yang Cikgu Red telah terangkan sebentar tadi? Faham kan? Baiklah. Sekarang, apa kata kita uji kefahaman murid-murid memahami apa yang telah kita pelajari sebentar tadi? Cikgu Red telah pun sediakan beberapa soalan pengukuhan untuk murid-murid selesaikan. Murid-murid sudah bersedia? Jom kita lihat soalan yang telah Cikgu Red sediakan. Cikgu Red telah sediakan beberapa soalan yang perlu kamu jawab. Cikgu Red berikan sedikit masa untuk murid-murid membaca dan menjawab soalan tersebut. Ingat, baca dan fahami soalan sebelum mula menjawab. Baiklah murid-murid sekalian, mari kita menjawab soalan-soalan yang Cikgu Red telah sediakan tadi bersama-sama. Soalan yang pertama, murid-murid jawab bersama ya. Taufik melihat di ruang jawapan meja untuk mencari pembarisnya. Apakah jawapan yang sesuai bagi soalan tadi? A. Atas, B. Bawah. Ya, betul. Jawapannya ialah B, iaitu bawah. Taufik melihat di bawah meja untuk mencari pembarisnya. Seterusnya, kita cuba pula untuk menjawab soalan kedua. Kucing itu melompat ke ruang jawapan kerusi. Baiklah murid-murid, apakah jawapan yang tepat bagi soalan kedua ini? A. Hadapan, B. Atas. Apa ya? Betul murid-murid, jawapan yang tepat bagi soalan tersebut ialah B. Atas. Kucing itu melompat
ke atas kerusi. Baiklah, kita cuba lagi untuk menjawab soalan yang ketiga pula. Soalannya berbunyi begini. Abu mendirikan kemah di ruang jawapan rumah. A belakang, B atas. Apakah jawapan yang sesuai bagi soalan di atas? Ya, jawapannya ialah A belakang. Abu mendirikan kemah di belakang rumah. Bagus murid-murid, jawapan kamu tepat sekali. Bagi yang tidak dapat menjawab soalan tersebut, kamu boleh cuba untuk menjawab pada soalan yang seterusnya pula. Kita cuba pula menjawab soalan yang keempat. Kamal meletakkan keretanya di ruang jawapan pagar rumah. A bawah, B hadapan. Bolehkah murid-murid menjawab soalan ini? Apakah jawapannya ya? Jawapan bagi soalan tersebut ialah B hadapan. Kamal meletakkan keretanya di hadapan pagar rumah. Tahniah murid-murid kerana kamu dapat menjawab soalan berikut dengan tepat. Baiklah, murid-murid sekalian, mari kita cuba pula untuk menjawab soalan yang kelima. Apakah soalannya? Terdapat sebatang sungai di sebelah ruang jawapan rumah Ayuni. A kiri, B bawah. Apakah jawapannya? Syabas murid-murid, jawapan kamu berikan tepat sekali. Jawapannya ialah A kiri. Terdapat sebatang sungai di sebelah kiri rumah Ayuni. Baiklah, mari kita cuba jawab soalan yang keenam. Rahayu duduk di ruang jawapan Susan. A belakang, B dalam. Apakah jawapan bagi soalan nombor enam ini? Ya, jawapannya ialah A belakang. Rahayu duduk di belakang Susan. Seterusnya, kita lihat pula soalan yang ketujuh. Burung itu membuat sarang di ruang jawapan pokok. A bawah, B atas. Apakah jawapan bagi soalan tersebut? Ya, jawapan bagi soalan tersebut ialah B, atas. Burung itu membuat sarang di atas pokok. Baiklah, kita lihat pula soalan yang seterusnya. Soalan yang ke-8 ialah di ruang jawapan sekolah itu ada perhentian bas. A hadapan, B atas. Murid-murid, apakah jawapan yang sesuai bagi soalan tersebut? Jawapannya ialah A
hadapan. Bagus murid-murid, jawapan kamu tepat sekali. Di hadapan sekolah itu ada perhentian bas. Baiklah, kita lihat soalan yang seterusnya, iaitu soalan ke-9. Ayah menyimpan kotak itu di ruang jawapan katil. A, bawah. B, dalam. Apakah jawapan bagi soalan ke-9 ini, murid-murid? Apa ya? Ya, jawapan bagi soalan tersebut ialah A. Ayah menyimpan kotak itu di bawah katil. Jom kita lihat soalan yang terakhir. Soalan yang ke-10 berbunyi, buku-buku rujukan itu tersusun rapi di ruang jawapan rak buku. A, barat. B, atas. Apakah jawapannya ya, murid-murid? Baiklah murid-murid, jawapan bagi soalan yang terakhir ini ialah B, atas. Buku-buku rujukan itu tersusun rapi di atas rak buku. Tahniah Cikgu Red ucapkan kepada murid semua kerana telah berjaya menjawab semua soalan dengan tepat. Baiklah murid-murid, sebelum kita mengakhiri sesi pembelajaran kita pada hari ini, apa kata kita imbas dan sebut kembali perkataan kata arah yang telah kita pelajari pada hari ini. Mari kita baca lirik lagu Jom Bersenam bersama-sama Cikgu Red. Jom kita baca bersama. Jom bersenam. Jom, jom, jo, jo, jom kita pergi bersenam. Jom, jom kita bersenam sama-sama. Mari gerakkan tangan bersama-sama. Angkat ke atas, turun ke bawah. Angkat ke kanan, angkat yang kanan, angkat yang kiri. Jom, jom Nana, kita pergi bersenam. Jom, jom Nana, kita pergi bersenam. Jom, jom kita bersenam sama-sama. Mari gerakkan kaki bersama-sama. Gerak ke kanan, gerak ke kiri, gerak ke depan dan undur ke belakang. Jom, jom semua, kita pergi bersenam. Jom, jom semua, kita pergi bersenam. Jom, jom kita bersenam sama-sama. Semoga sihat tubuh badan kita. Di dalam lirik lagu tersebut terdapat 6 kata arah. Bolehkah murid-murid sebutkan 6 kata arah tersebut? Masih ingat? Ya, kata arah yang terdapat dalam lirik lagu tersebut ialah atas, atas. Bawah, bawah. Kanan, kanan. Kiri, kiri. Depan, depan. Dan yang terakhir ialah belakang, belakang.
Syabas murid-murid, kamu telah berjaya menyebut 6 kata arah dengan betul. Sebagai rumusan kepada pelajaran kita hari ini, Cikgu Red dapati kamu semua telah pun dapat memahami dengan jelas dan tahu untuk menggunakan kata arah dengan betul. Cikgu percaya selepas ini, murid-murid dapat menjawab soalan yang berkaitan dengan kata arah pada masa akan datang. Baiklah murid sekalian, dengan ini berakhirlah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Semoga murid semua sentiasa bersemangat untuk terus belajar. Sehingga berjumpa lagi. Bye-bye.